I'm with my pole. Bro, I see. Tengok arah. Masan. Dia dengar lah. Okay, tap on. Yeah, baby, the food I thought. Nuang tu nak jiluan. Kacau. Jual je. Ini terbuat angin cecik. Kita main game terbuat. Bodi tunggu. Bodi tunggu. Bodi tunggu. Si dah play mentol le, mana kita? Di sana watch je. Di sana niat thon. Si dah play tiang. Cam tu tak cam tiang mah. Nhóm đã cam thòng đấy. Tak makan beling lah. Trời, quy định 3 giây. Cái lời gì hả? Thank you.
Yeah.